Assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel. So kalau korang nak cari mechanical keyboard gaming dalam pasaran Malaysia yang ada kat Shopee semua tu, korang boleh dapat harga serendah RM30. Lepas tu kalau korang tengok review dia 5 bintang, bersepah lah kat Shopee, akan boleh jamin. Tapi itu sebenarnya bukan mechanical gaming keyboard, itu adalah membrane ataupun mechanical. So dalam video ni akan nak review kat korang satu mechanical keyboard daripada brand China, iaitu Leven K550 RGB gaming mechanical keyboard. So berbalik ketat kalau korang nak beli mechanical keyboard ni. Sebelum akan start video ni, korang jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan tekan butang lonceng yang ada kat sebelah butang subscribe tu. So jom kita start. So inilah dia mechanical keyboard itu. Okay, so jom kita buka dulu. So confirm ini produk dari China. So, bila kita buka, kita akan dapat satu plastik berwarna putih. Alright, so bila kita buka, kita akan dapat keyboard tu lah. Keyboard tu dalam plastik warna putih. So kita keluarkan dulu keyboard tu. Alright. So tali dia agak berselirat kat sini. Okay, tak apa, kita buat keluar je. Alright, so dah. Okay, so inilah dia keyboard tu. Okay, tali dia agak panjang. Okay, so dari segi build quality dia memang plastik. Dan kalau akan tiltkan, maksudnya macam bengkokkan dia agak strong. Dia tak nampak macam nak patah. Okay, so kat belakang dia ada foot stand yang macam untuk tinggikan lah. So yang akan dapat ni ialah red switch. So memang ialah red switch ni, korang tahu ada linear. Dia tak berapa kuat, dia tak berapa bising sangat macam switch-switch yang lain. So akan connect dulu ke akan punya PC. Alright, so bila dah connect tu, benda yang pertama korang kena tahu ialah dia ni bukan RGB. Walaupun dekat intro akan cakap dia RGB, padahal dia punya LED tu fix. Macam korang nampak, dia boleh buat macam-macam efek. Okay, korang tekan FN button dengan insert button. Okay. So ini wave, ini macam flicker, ini wave ke bawah. Okay, ini wave ke atas. Ini wave macam atas bawah macam tu. Ini wave bawah ke atas. Dia macam dua layer. Okay, ini wave tapi dia selang-selang. Ini kita tekan satu button, dia akan bernyala. Dia macam bom. Okay, yang ni dia macam berkelip-kelip. Alright, lepas tu dia static. Okay, ini static. Okay. Okay, wave. Okay, so itu je lah yang ada. So kita move kepada typing test untuk keyboard ni.